apa gitu ya? Affair. Sit. Sit. The way. Sit. Jaja. Jaja aja. Sit. Jangan kena sit. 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 Jump. Jump aja jump. Ah, coba kita jump ah. Jump. Der der der. Jump. Nah. Coba coba jump. Der der der. Jump. Jump. Very good. Sit. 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 The way. Sit. Very good. Yeay. Let's see. Very good. Go away. Jaja, jaja. Jaja, saya dulu. Jaja, saya dulu. Jaja.